Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam UiTM di hatiku. Para hadirin diminta untuk bersedia bagi menyanyikan lagu Bangsa Johor, Negaraku dan Wawasan Setia Warga UiTM. Yang dihormati, produksi jemputan kita pada hari ini Encik Zikri Rahman, Barisan Staff Resident College Kediaman C, Barisan Jawatankuasa College Kediaman C sesi 2021-2022 serta para pelajar yang dikasihi sekalian. Selamat datang saya ucapkan kepada semua ke program The Power of One Shoot anjuran College Kediaman C.
Alhamdulillah. Dengan limpah dan rahmat dari Ilahi, dapat kita menjalankan program ini pada malam ini. Sebelum memulakan program, saya menjemput saudari Aina Amalia bagi memimpin bacaan doa. Dengan segala hormatnya, mempersilakan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka khalaqul azim, innaka sami'un alim, innaka ghafurur rahim, innaka rabbul arsyil azim, innaka barul jawadil karim. Ya Allah, engkaulah yang mempunyai segala kepujian, engkaulah yang berhak menerima segala kepujian, engkaulah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkaulah yang memiliki segala pemerintahan, di tengah engkau segala kebajikan, dan kepada engkaulah kembalinya segala urusan. Allahumma ya Karim, ya Rahim, cucilah rahmat dan rahimmu ke atas majlis The Power of One Shoot yang diadakan pada hari ini. Berkatilah ia dari awal hingga akhirnya. Ya fa'aluni ma yurid, kami juga memohon perlindungan daripadamu dari segala perkara yang boleh mencacat cilakan majlis kami dan daripada segala perkara yang boleh melalaikan kami dari berbuat taat kepadamu. Kepadamu juga kami serahkan segala urusan kami. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada saudari Aina Amalia atas bacaan doa itu sebentar tadi. Terlebih dahulu, izinkan saya memperkenalkan diri saya. Saya Daini Hajar binti Tajuddin akan menemani anda sepanjang program berlangsung sebagai moderator anda pada hari ini. Sebelum memulakan program ini, marilah kita menjemput Encik Zikri Rahman kita, tetamu kita pada malam ini untuk memperkenalkan diri beliau. Dipersilakan. The stage is all yours. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, terlebih dahulu terima kasih kepada moderator dan semua student UiTM Segamat yang sudi menjemput saya dalam program The Power of One Shoot pada hari ini. Okey, untuk hari ini saya akan memperkenalkan diri saya. Okey, next slide. Okey, nama saya Muhammad Zikri Zaman bin Abdul Rahman, dikenali sebagai Zikri Rahman. Okey, umur saya 21 tahun. Okey, saya berasal dari Johor Bahru, menetap di Pasir Gudang. Okey, daripada yang slide yang di-share, korang boleh tengok saya punya social media, Instagram, Facebook dan saya tak letak saya punya YouTube dan saya punya TikTok. Actually, saya ada TikTok dan YouTube tapi saya tak letak dan korang boleh follow dan boleh subscribe YouTube channel saya. Okay, terima kasih. Sekarang saya belajar di UiTM Shah Alam pada 2021 untuk semester yang pertama. Okay, yang kita tahu untuk semester yang pertama, semua pelajar UiTM ada yang pelajar yang boleh balik dan ada pelajar yang perlu online kelas kat rumah. Okay, sekarang saya online kelas kat rumah, saya tak balik college lagi. Since kita tahu Shah Alam sekarang mengalami banjir, betul? So diharapkan kita dapat berdoa supaya bencana alam ini dapat diatasi supaya benda ni semua dapat dipermudahkan segala urusannya, insyaAllah. Amin. Faham, amin. Okay, untuk seterusnya, sebelum saya di UiTM Shah Alam, saya berada di Politeknik Ibrahim Sultan selama 3 tahun daripada 2018 sehingga 2020. Okay, saya mengambil jurusan Diploma Kejuruteraan Mekanikal. Okay, untuk course Mechanical Industry. Okay, selain daripada itu, saya daripada Politeknik, saya sudah menceburi dalam bidang videografi. Saya menceburi bidang fotografi. Daripada situ saya start saya punya career saya untuk hasilkan karya saya ataupun saya punya video saya sendiri
Sebab saya dulu dekat saya dulu dekat Politeknik, saya group of multimedia. Saya join multimedia punya club. So daripada situ saya dapat belajar something dan saya dapat banyak belajar pasal videografi lah. Sebab dulu daripada saya sekolah menengah, saya memang dah minat videografi. Memang daripada dulu lah, sekolah menengah lagi saya dah get involved dengan this industry lah. Then saya continue lagi untuk di Politeknik. Dan dekat Politeknik pun kita ada specialty untuk multimedia. Dan daripada Encik situ Zikri? saya develop saya punya skill. Mesti banyak kan video Encik Zikri dah buat? Since Banyak high tu tak school adalah lagi banyak, kan? tapi Aloh. Since high school. Tapi saya betul-betul expose benda ni masa kat poli lah. Masa dekat sekolah dulu kita di-educate by class. Maksudnya kita buat video by class. Dia tak individual sangat. Kalau untuk dekat poli tu saya buat dengan sendiri, dengan kawan-kawan. Tu lagi spesifik dan lagi idea tu keluar sendiri, skill tu keluar sendiri. Macam tu lah. Kalau dulu kalau kat kelas tu kan video by class kan, dia tak expose sangat lah, touch-touch sikit je. Tapi sekarang ni lagi kita buat, lagi kita exposure lah. So dekat situ kita akan dapat lebih knowledge, kita akan dapat soft skill daripada situ. Okay? Okay. Seterusnya, okay. Saya juga adalah founder kepada produk saya sendiri iaitu Chocoroar. Okay. Saya juga adalah content creator YouTube, Instagram dan TikTok. Saya juga menghasilkan content-content di YouTube dan saya juga buat promotion video, saya buat marketing punya video, saya buat as a part time saya lah. Dalam masa yang sama saya study, saya try untuk buat business, saya try apa yang saya boleh buat dalam diri saya. Saya cubalah, maksudnya isi masa lapang saya dengan benda-benda yang saya minat. Even kita busy study sekalipun, kita ada masa lapang tau. So masa lapang kita tu kita guna-guna sebaik mungkin lah supaya kita dapat lebih, orang kata productivity kita tu lagi bagus. Kita dapat soft skill yang lebih. Orang lain kalau macam study-study je kan, dia tak buat apa-apa sangat kan. Macam kita, kita kena try cari apa potential kat diri kita. Dekat situ kita tahu, maksudnya orang ni dia ada potential atau soft skill yang lebih. Itu pun penting dalam pekerjaan, sebab dalam pekerjaan, alam pekerjaan, majikan dia tak akan tengok kita boleh fokus study saja tau. Kita boleh belajar, kita punya pointer saja tak. Dia Betul. Tengok kita punya soft skill sekali. Macam mana how kita solve problem, macam mana kita punya communication skill kita, itu semua dia ambil nilai. Bagi saya itu semua penting lah. Okay? Saya setuju. Betul kan? Saya rasa memang benda tu penting lah untuk student lah, saya rasa. Tapi tak semua student yang boleh boleh nak dan ada rasa nak improve diri dia. Tapi slow-slow kita boleh try adapt benda tu. Okay? Okay, selain tu saya juga freelance wedding photographer and videographer. So macam since saya weekend to free, saya ambil job untuk wedding. Wedding photographer and wedding videographer, macam tu lah. So kalau ada free time, memang saya ambil job macam tu lah. So at least kita student ni memang kita perlukan duit tepi lah untuk kita kan. So macam tak adalah harapkan family punya kan, family bagi je kan. So kita kena ada inisiatif sendiri untuk cari duit sendiri, try buat business. Dari situ kita try explore kita punya apa yang kadang-kadang kita tak tahu tau. Kadang-kadang kita tak tahu kita boleh buat ke tak. Tapi kita kena percaya yang kadang-kadang kita boleh buat. Tapi kita yang tak tahu dan tak berani nak mencuba. So benda-benda ni kita kena take part tau. Macam itulah. Okay. Seterusnya saya pun buat part time untuk Prudential BSN Takaful Consultant. Dia more kepada takaful lah. Saya buat consultant approach, macam tu lah. Okay, seterusnya untuk personal award in photography and videography, saya dapat dua award. Bagi saya, achievement saya antara achievement yang best saya untuk 2020 lah, iaitu Johan Pertandingan Video Pendek Polisi C pada tahun 2020, Disember 2020. Okay. Dan seterusnya saya monetize YouTube Partner Program pada Google AdSense pada tahun 2020. Pada masa tu tak silap saya PKP, dan masa tu PKP kan semua duduk rumah kan, betul?
Betul. So masa tu lah saya rasa apa aku nak buat ni time duduk rumah kan. So macam tak ada benda nak buat. So saya rasa macam should I start YouTube kot? Sebab saya memang minat videografi kan. So macam why not saya try? So bila lagi kan? Sebab sekarang memang masa tu saya rasa macam tak tahu lah nak buat apa sebab memang duduk rumah kan. Duduk rumah tengok Netflix. So macam buang masa sikit lah. So macam once saya rasa macam saya start YouTube, so ada at least something yang saya buat untuk diri saya dan akan datang lah. So macam baloi lah juga. And then daripada situ juga saya learn banyak benda lah untuk on handle YouTube. Bagi saya, kalau korang start YouTube, banyak platform yang korang rasa banyak benda yang korang belajar. Maksudnya untuk YouTube sahaja tu pun memang the whole korang banyak belajar lah. Maksudnya dari segi nak buat video, dari segi editing, dari segi nak buat banner. Bukan banner, maksudnya dia punya header dia. Bukan, dia punya ni apa tu? Thumbnail. Thumbnail, yes. Thumbnail. Supaya video tu menarik. Orang nak klik korang punya video mesti orang tengok thumbnail tu, betul tak? Kalau betul. Korang punya thumbnail tu tak best dan tak menarik, so orang macam tak payah tengok lah, macam tak best kan. Macam tu lah. So benda-benda tu, elemen-elemen tu semua korang akan belajar sendiri. Korang akan cari sendiri macam mana korang nak buat video korang tu orang first impression lah. Maksudnya first impression orang dah tengok best kan, so orang nak klik. So yang lain tu, elemen yang lain, maksudnya penceritaan ke, contoh kalau korang buat short film ke, tu semua dari segi penceritaan ke apa semua lah. Okay, tu untuk dua achievement saya lah. Johan, congratulations for your thank achievement. You so much. Welcome. Okay, untuk saya punya pertandingan video pendek ni, saya share sikit eh. Untuk tahun lepas, masa tu dekat Poli, saya tergerak untuk buat video pendek ni sebab masa tu Poli hantar, tak ada orang pun yang hantar wakil tau. So saya pun masa tu untuk Poli saya lah, untuk Poli Politeknik Ibrahim Sultan. Masa tu saya kan pihak multimedia kan? Saya pihak multimedia dan tak ada orang pun yang hantar penyertaan untuk this video, untuk pertandingan ni. Saya tengok program ni macam bagus. Tapi dia macam tak ada ada orang pun yang macam nak masuk tau. Tapi poli lain memang banyak lah, ramai yang masuk, and then video-video dia orang pun best kan. Lepas tu saya rasa macam sayang lah, betul tak? So macam poli kita tak ada wakil pun. At least wakil ada, okey lah. Ni tak ada wakil langsung. So saya pun decide dengan tim saya, tim bukan tim kat poli, tim kat luar saya. So saya decide macam aku rasa kena buat lah ni sebab aku rasa macam senang eh dia punya kriteria dia apa semua, tapi tak ada orang nak ambil part pun. Okay tak apa, so kita try. So saya masa tu collaboration dengan kawan-kawan saya semua. Okay, saya collaboration dengan dia orang, and then time tu lah saya rasa saya buat benda ni last minute lah. Video ni saya buat dalam 2 hari macam tu. So sebab deadline dia dah dekat tau. Sebab saya memang ignore, saya memang ingat tak nak masuk langsung. Saya rasa macam tak payah kan, macam busy. Sebab saya dulu dekat poli, saya busy dengan sport lah, saya main olahraga. So memang pasal videografi ni macam saya handle program je lah. Sebab saya kan dalam multimedia, so saya macam involve kepada organize program yang ada dalam poli lah kan. So macam yang luar ni kita tak nak ni sangat lah, takpelah tak masuk tak apa kot kan, macam tu. So saya tengok benda ni macam opportunity kan, macam dan tak ada orang lah. Macam okey lah, try lah. And then saya pun buat. Dan Cik Zikri pun why not ambil je kan? Yes, why not? Kita grab benda ni. And then benda ni rezeki. Saya nampak benda ni rezeki sebab idea ni saya fikir last minute. And idea dia saya fikir masa shoot, hari shoot tu lah saya fikir idea. Macam mana storytelling, storyline, apa semua saya fikir on that day. So macam saya tak expect lah benda ni jadi, dan alhamdulillah Johan, so macam rezeki. Saya nampak benda tu bagi saya rezeki lah. Sebab sebab benda tu bukan senang kot, Politeknik Malaysia. So macam boleh dapat tempat pertama tu saya rasa memang rezeki lah, sebab kita orang pun buat last minute. Kalau macam lain dah, kalau kita prepare kan. Alhamdulillah, syukur. Okay. Itu saja untuk this slide. Okay, boleh seterusnya. Okay,
So ni antara video-video review sebab saya pun ada buat video review ataupun promotion video kan. Ni antara contoh video-video review saya lah sama ada di Instagram ataupun di YouTube kan. Sebab saya kebelakangan ni saya dapat banyak tawaran offer untuk collaboration daripada company-company contoh macam studio kan. Contoh macam Chocoro tu brand saya sendiri. And then SP, Sport Planet kan. Encik Zikri, studio tu earphones ke? Studio earphone, this earphone. Oh, wow. So dia sponsor, dia email saya, dia kata nak buat collaboration. So dia akan bagi barang dan payment lah untuk kita shoot video. Kebiasaannya kira part of influencer lah, kita akan dapat banyak sponsor tau. So daripada sponsor tu kita just create video. So benda tu sama kan. Kita minat buat video dan sponsor tu akan datang. Faham tak? So macam itulah lebih kurang. So banyak sponsor tu datang macam rezeki juga tu sebenarnya. Daripada apa yang kita minat, kita buat apa yang kita minat, rezeki tu akan datang sendiri. So this antara video-video saya, saya buat video promotion. Macam itulah lebih kurang antaranya. Okay. Ini saya kalau boleh tengok slide, this time studio and then saya punya Chocoror punya video promotion saya launch saya punya produk tu, saya create video dulu. Sebelum saya launch, saya buat video dulu supaya orang dah tahu saya publish the product tau. Kalau kita launch produk tak ada video, orang tak tahu, benda tu akan slow Tak tau. dapat sambutan. Dia tak dapat Betul. sambutan. So sekarang yang korang tahu media sosial ni sekarang conquer tau. Sekarang orang buat business pun online. Orang buat study pun online. So kita kena kuasai online punya platform. Contoh macam sekarang Sebab Instagram dengan TikTok. banyak Mostly sangat lah, competition. mostly memang dia memang korang kalau korang kalah dekat online memang susah sikit. Once kalau korang pegang Instagram ataupun TikTok ke apa, memang boleh boom lah business ke apa-apa yang korang buat lah. So korang kena kuasai platform social media. So dekat Betul? situ saya try lah, daripada situ saya try untuk buat content yang menarik supaya boleh educate orang supaya macam nampak content menarik dan boleh, saya rasa macam mana. Saya buat tu untuk saya. Tapi dalam masa yang sama saya nak orang impress supaya aku nak buat macam ni lah. Macam mempengaruhi orang lain supaya jadi macam saya. Saya suka macam tu tau. Even kadang-kadang haters tu ramai tu biasa tau. Macam orang tak suka kan. Kadang-kadang Betul. orang tu dia tak suka apa yang kita ada dan dia macam apasal lah macam ni kan. Tapi saya macam okay tak apa. Saya buat jadi diri saya sendiri, apa yang saya minat. Kalau ada orang nak datang untuk approach ataupun nak tanya macam mana nak buat video macam ni, itu okey. Saya macam suka kan. Maksudnya dia nak belajar, dia nak tahu dan saya akan share benda tu. Macam tu lah lebih kurang. So macam saya start YouTube pun sebab tak ramai tau yang start YouTube masa tu. Saya start 2020 tahun lepas bulan 3. Bulan 3 masa tu PKP kan. Masa tu memang tak ramai lah buat YouTube. Tapi saya buat dekat YouTube and then saya try slowly, saya buat. Masa tu memang tak ada sambutan lah kan, baru lagi kan. So memang saya buat dan Alhamdulillah okey. Alhamdulillah lah. Dia cuma dari segi untuk this industry ataupun this career, korang kena buat tu kena passion lah. Kalau korang tak ada passion, dia tak akan jadi. Sebab kalau buat YouTube ke buat content sekalipun, dia paling penat dia bahagian editing lah. Kalau editing, tapi sekarang editing dah senang kan, pakai phone boleh kan. Just simple editing, dah boleh post, dah boleh publish dah. Saya dulu YouTube saya pakai software yang saya start YouTube pakai handphone juga. Saya tak adalah pakai software yang sekarang guna Premiere Pro ke apa kan. Sebab masa tu orang kata kalau nak buat tu kan, tak payah tunggu equipment banyak, tak payah tunggu equipment mahal-mahal untuk buat. Tak. So start apa yang ada. Masa tu saya start lah, kira saya try untuk start. So saya start lah pakai handphone and then editing pun pakai InShot. Dekat situ pun saya banyak belajar lah, kira
sebenarnya penat tau editing pakai handphone ni, dia sakit mata kalau handphone kecil kan. Masa tu saya editing pakai, betul, dia satu lagi dia tak yeah, dia puas. Tak puas, dia tak puas macam mana kita pakai laptop ke atau pakai PC kan, dia just sedap sikit kan, pakai mouse semua ni nak kena pakai phone macam ni, macam tak best lah. Tapi on that time, oleh kerana saya minat, saya buat juga, saya explore juga. Daripada situlah benda tu datang lah. Okay. Okay, itu saja untuk di slide. Okay, seterusnya. Okay. Ini lah yang tadi eh, sama je. Okay, 2020 award saya, achievement saya, Johan Video Creative Polis CC dan Monetize YouTube. Okay, pada Disember 2020 ni, should be saya kena pergi ke Politeknik Perlis tau. Politeknik Perlis untuk ambil award tau masa ni. Eh bukan. Dia dia tak ambil award. Dia akan bagi top 3 je. Ha, top 3 je. Eh bukan top 3, top 5. Ha, dia ada list bagi listing top 5 untuk pergi ke Politeknik Perlis untuk ambil award. Ha, tapi saya masa tu tak tahu saya tempat ke berapa, sama ada saya tempat pertama ke, tempat kedua ke, ketiga ke, keempat ke lima, saya tak tahu. So masa tu nak pergi pun macam kalau datang jauh-jauh lepas tu dapat tempat kelima macam tak best juga kan. So macam betul, nak pergi pun masa tu fikir dua tiga kali je lah, macam nak pergi ke tak pergi. And then saya tak pergi. Bukan saya tak pergi sebab saya tak tahu saya dapat tempat ke berapa, sebab masa tu kita red zone tau. Red zone sebab apa kan masa tu? Pasir Gudang red zone sebab bukan jerebu kan. Dia sebab apa? Covid ke? Sebab Covid. Covid kan? Ya ke Covid? 2022? Eh 2020? Betul, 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 2020. Masa tu Covid, masa tu red zone. So macam tak boleh keluar zone. So masa tu ada hikmah lah saya tak pergi. Oh, so saya tak pergi. So macam tak apalah, redor je lah kan. Tak pernah tak apa. Kalau pun menang pun tak apa, tapi tak pergi. Maksudnya Encik Zikri terkejut lah bila dapat tahu Johan tu, sebab macam surprise lah terkejut, jawapan dia. Yes, memang terkejut sebab masa masa saya dapat announce tu, masa dia announce tu saya masa tu tengah buat, tengah prepare saya punya video FYP tau. Masa tu tengah FYP kan. So, tengah busy shoot, tengah shoot video FYP, tengah present, sekejap lagi keluar noti, ada orang mention kan, sekejap lagi tanya apa semua. So macam, oi, impress lah, impress gila masa tu macam tak expect lah, memang tak expect. Kira memang rezeki lah, on that time memang rezeki sebab kita buat video tu last minute and then semua, everything last minute lah. Dia punya idea last minute, dia punya maksudnya kita kalau buat subtitle lah, maksudnya ayat-ayat tu semua last minute. So benda tu boleh menang, so alhamdulillah. So tips dia, salah satu tipsnya adalah last minute. So kalau korang buat last minute, mesti jadi. Okay, tapi ikutlah masing-masing, ada rezeki masing-masing kalau nak buat last minute. Tapi serius, kalau belajar pun kadang-kadang last minute menjadi juga. Ha, serius. Saya pegang dengan kata-kata Encik Zikri, last minute. Dia tengok orang lah, sometimes menjadi. Tapi kalau study awal-awal pun kadang-kadang susah agak. Tapi study awal-awal, jangan ikut saya, okay? Okay, so ini yang belah kanan ni adalah saya punya ni. Ini adalah masa ni first content saya yang saya dapat payment daripada YouTube. So masa ni dia ada tempoh tau. Dia ada bagi untuk YouTube, dia bagi tempoh berapa lama. Dia ada dua syarat tau. Dua syarat qualify untuk korang be partner of YouTube partner program tau. Maksudnya dia letakkan syarat. Kalau kita lepas syarat tu baru kita boleh be partner program of YouTube lah. Maksudnya YouTube akan bayar kita by video kita lah. Maksudnya bergantung pada views, bergantung pada ni. Tapi dia punya qualification dia untuk dapatkan YouTube partner program adalah kita kena achieve 1000 subscriber yang pertama within masa yang diberi. Kita kena achieve dalam masa berapa bulan lah, 6 bulan ke 12 bulan macam tu lah. So kalau lebih daripada tu kira out lah, kita kena buat baru lah macam tu. And then kena cukupkan 4000 watch time, 4K watch time. Maksudnya orang kena tengok video kita 4000 jam. Boleh bayangkan tak? Maksudnya kita contoh eh, kalau kita boleh bayangkan tak? Tak. 4000 jam eh, contoh eh, kita buat video 10 minit. Seorang tengok baru 10 minit betul tak? Itu kalau orang tengok sampai habis betul tak? Ah, oh,
Kalau dua orang tengok baru 20 minit. Itu kalau orang tengok okay, habis. Faham. So, kena completekan semua 4,000 jam dan 1K subscriber dalam masa yang diberi. So saya pun masa tu memang tak buat apa-apa kan, PKP. Memang saya push lah kan, kira bangun pagi dah fikir nak buat apa, konten apa kan. Dah jadi live as a content creator tau. Maksudnya, oh minggu depan aku nak buat video apa, dah kena plan lah. Memang kita nak achieve tau benda tu. So kita mindset ke dah ada listing, kita nak buat ni, nak buat ni. Macam tu lah. So memang saya kejar benda tu sebab benda tu kita nak tau. Sebab masa tu saya tengok YouTuber-YouTuber yang baru kan, YouTuber-YouTuber yang macam macam best tu jadi YouTuber ni kan. Macam seronok lah tengok dia orang pergi sini buat video kan. Masa tu saya macam tak tahu lah nak cakap. Saya macam terinspirasi lah dengan orang. So kalau kalau kita terinspirasi, kita nak jadi macam tu, so kita plan untuk jadi macam tu. So kita ada work schedule kita sendiri, kita ada task kita sendiri. So kita fikir macam mana kita nak achieve tu, kita sendiri yang decide. Maksudnya usaha kita tu menentukan apa yang kita dapat. Sama je macam kita study tu lah. Kita study, kita kena ada progress. At least kita dah study chapter ni sampai chapter ni. Okay, kita exam chapter ni sampai chapter ni. Supaya kita dah, kita tahu matlamat kita, aim kita kan. Macam tu lah, target kita. Maksudnya Encik Zikri, in order to get monetized tu, so kena cukupkan dua syarat tu je lah kan. So 1K subscribers dalam masa 6 bulan and then kena capai 4K watch hours, betul tak? Betul. Okay, dah so you Okay, the one yang watching this program semua, okay, ingat tau dua syarat tu for our future content creators. Yes, korang pun boleh jadi a new content creator akan datang. So bagi saya, buat YouTube ni best. Cuma korang kena spend masa lah sikit. Kalau korang minat, okay. Kalau korang macam, biasanya orang macam target nak buat YouTube sebab nak dapat income tu. So mentality tu bagi saya salah lah sebab diorang kejar macam, diorang tengok YouTuber-YouTuber kat Malaysia ni macam masyuk tau. Macam banyak duit kan. Dia tak, dia tak buat apa-apa sangat, just buat video and then tengok kehidupan dia macam better kan. So mostly orang macam nak buat YouTube sebab income sini-sini-sini. Tapi sebenarnya, saya share sikit sebenarnya income dia tak macam mana yang korang nampak dan korang rasa tau. Maksudnya macam masyuk kan. Tapi sebenarnya tak. Sebenarnya yang masyuk tu semua yang ada pengaruh. Maksudnya ada pengaruh sendiri. Ada pengaruh sendiri. Maksudnya contoh macam Instafamous ke kan. Contoh macam Instafamous, dia ada follower dia tersendiri. Dia pindah dekat YouTube, orang still kenal dia daripada Instagram, daripada Twitter, daripada TikTok ke apa kan. So orang dia bawa follower dia ke YouTube. Sebab itulah dia boleh gain subscriber yang ramai sebab orang dah kenal dia sangat another platform. Faham tak? Macam tu lah. Patutlah. Kalau, kalau kita yang tak ada apa-apa, lepas tu buat YouTube yang tak ada apa-apa sangat, so macam memang kena bekerja keras lah. Bukan senang lah nak buat YouTube. Melainkan konten korang tu, konten yang orang cari kan. Maksudnya konten kalau kat YouTube kan kita search kan. Maksudnya kalau kita nak apa, kita search kan. So keyword tu penting untuk kita buat konten supaya orang cari tu dapat kita punya konten. Sebab orang tak akan cari kita. Sebab orang tak kenal kita. Orang tak kenal Zikri Rahman siapa. Tapi orang tengok kita buat topik apa, kita buat konten apa. Oh topik ni macam best kan, macam relate kan apa yang kita nak tengok kan. So dia klik kita punya video. So macam tu caranya untuk kita dapat views kan, dapat like ke komen ke macam tu lah. So nak attract attention from the viewers tu lah. So bagi saya in macam saya buat YouTube pun banyak benda yang saya belajar dan saya rasa dulu saya rasa nak give up pun ada buat YouTube sebab saya rasa macam penat tau. Saya rasa penat sangat sebab masa saya buat tu dia down tau. Kau akan rasa down yang teramat down yang skill tak ada dan demotivated sebab dah tak tahu idea nak buat macam mana. Lepas tu penat lagi kan, penat dari segi editing. Lepas tu kalau kita dah penat editing, kita dah buat thumbnail, kita dah buat macam-macam semua kan, and then kita publish. Kita publish, kita mengharapkan ada views, betul tak? Tapi apa yang kita harapkan tu tak dapat capai, maksudnya tak ada orang tengok pun. So macam lepas tu mesti kita akan rasa macam weh aku tak payah buat tu, tak ada siapa nak tengok video aku. So mesti rasa macam tu ya. So daripada situ kalau korang tak minat memang korang akan let go. Maksudnya try benda lain. Korang tak akan stay dengan this industry lah. Maksudnya editing benda tu penat babe. Kalau korang tak minat memang penat.
Melainkan tu lah, memang first one is passion lah. Kalau tak ada passion, memang susah kerja. Kalau korang ada Alhamdulillah. Passion, Encik Zikri punya spirits are so still high up kan, so you're still here. Yay! So sekarang pun still study kan, maksudnya kita study. Macam saya pun start degree ni kan, memang tak touch sangat YouTube sebab memang tak ada masa tau. Korang kena, kalau korang betul-betul nak buat part time untuk ni, korang memang kena spend masa banyak lah. Dari segi editing memang banyak. Tapi tengok lah, kalau korang betul-betul nak, dia boleh je sebenarnya. Depends kepada masing-masing. Kalau korang nak buat, korang boleh buat. So ideanya macam tu lah. Bukan it's all about money, it's about passion. So kalau korang buat passion, benda tu hari-hari korang buat pun korang tak apa sebab tak rasa penat tau, sebab benda tu kita minat. Okay? Sebab dia boost kita punya tu lagi tau, yes. Kita punya semangat tu. So kita pun, kita nak explore kan, kita sebab kita tak tahu, kita kena belajar kan. Maksudnya tools-tools dalam editing tu kan. Kalau kita rasa macam nak buat editing macam ni, macam mana eh? So kita akan cari sendiri, tak payah nak orang ajar ke, kita akan cari sendiri kat YouTube. Kan kita akan explore sendiri lah benda yang kita minat kot. Kalau kita tak minat, kita tak payah nak force diri kita tau. Benda tu sendiri yang datang. Macam tu lah, lebih kurang. Lebih kurang macam tu. So dua benda yang berbeza. Untuk short film, dia ada kriteria dia. Untuk YouTube dia ada kriteria dia. Untuk short film dia banyak elemen-elemen yang nanti kita terangkan lebih detail. Okay, boleh. Sekejap lagi kita go. Alright. Okay. Okay, next. Okay. Okay, ini salah satu video video short film saya masuk dalam Bernama TV. Okay. Kita play dulu. Saya quite impressed jugalah masa tu sebab pencurian masuk TV kot. Saya macam first time video saya masuk TV. Macam wow, itulah. Saya cik Ish bangga kan. Bangga juga, bangga lah. Alhamdulillah lah, first time kot. Itulah tu, cik Siti, oh. Aku ni je lah. Saya direct dan saya yang berlakon. So macam, ini dekat rumah lah. Ke? Haa, dekat rumah. Oh. So, masa ni lebih kurang ada tema dia. Tema dia adalah back to poly tau. Tema tu back to poly. Jom masuk poly macam tu. So, next video saya akan tunjuk full video eh. Ni just untuk expose yang masuk Bernama TV. Macam excited, so tunjuk lah korang kan. Why not kan tunjuk your achievements. Okay, dah lalang kena panggil kan. So, tunjuk lah. Boleh so this je. Adalah videonya, full video. Kita tengok dulu eh. Sejak dapat SPM ni, semua kawan-kawan aku dah ada tujuan masing-masing. Aku ni je lah masih duduk depan laptop lagi. Dek, ada surat untuk adik tu. Ada surat? Cuba tengok. Okay, sekejap. Surat apa eh ni? Wish, aku dapat tawaran masuk poli. Ini kena beritahu kawan-kawan aku ni. Hello, Assalamualaikum. Ha. Apa je? Ya, ada berita baik dulu. Aku sangat teruja dan terus bagi tahu kawan-kawan aku yang aku dapat surat tawaran daripada Politeknik Ibrahim Sultan. Okay, look, thanks. Bye. Aku ada masa lebih kurang 2 minggu je lagi untuk membuat persiapan sebelum hari pendaftaran. Penantian aku selama ni untuk sama belajar telah pun tiba. Inilah peluang aku untuk aku menimba ilmu di tempat yang baru. Dek, dah siap belum? Cepat sikit. Lagi daftar ni? Ya, sekejap. Tengah siap. Inilah harinya. Saat yang aku tunggu-tunggu telah pun tiba. Segala persiapan telah aku lakukan. Setiap kejayaan dimulai dengan satu langkah. Dan langkah ini adalah
permulaan hidup baru bagi aku. Dan aku bersedia untuk hari ini. Rezeki adalah nikmat yang terbesar yang dikurniakan oleh Allah dan aku bersyukur dengan segala ketentuannya. Ada yang tempatnya di universiti, ada juga kejayaan yang dibina di luar negara. Namun, bagi aku, masa depan aku bermula di sini. Jom, masuk poli. Sekejap je, one minute kot. It's a very very short video lah. Yes, very short video. So daripada situ lah kita short video je. So daripada short video sebab saya suka short video ni daripada dia biasa short video ni dalam within 1 minute to 3 minutes tau. 1 minute ke 3 minit. Daripada situ kita push compress dia dalam tu 1 minit lah. Biasa kebiasaannya orang akan buat 1 minit. 1 minit tu orang akan fulfill dengan benda yang best tau supaya benda tu tak bosan tau. Orang akan oi apa benda orang tertunggu-tunggu dan benda tu tak adalah macam panjang sangat tapi tak ada apa-apa tau. So biar kita fullkan dengan message. Okay, so saya explain sikit eh. Kita masuk sikit sebelum ni di sebalik tabir filem ini eh. So, saya share sikit. Okay, apa yang saya suka untuk short film ni kan. Untuk yang pertama saya pentingkan adalah message. Maksudnya message tu dalam video pendek tu, 1 minit yang diberi tu, kita fulfillkan message kan. First adalah message apa yang kita nak sampaikan dekat audience. Maksudnya contoh kita buat ada pertandingan video, dia mesti ada relate dengan team lah. Maksudnya dengan tema dia, mesti dia bagi tema kan. Maksudnya tema apa, maksudnya kasih sayang ke. So kasih sayang tu dia banyak, dia luas. So korang kena be specific kasih sayang antara siapa. Ibu bapa ke, ibu bapa dengan anak ke, kasih sayang antara macam itulah. Be specific lah supaya benda tu lagi dekat dengan kita, supaya kita menjiwai benda tu tau. Kalau benda tu kita tak dekat, so kita tak harungi, kita tak rasa benda tu. Macam korang tengok cerita, contoh tengok cerita Hindustan dengan apa kan, mesti korang macam sedih tu lah. Sedih yang betul-betul sedih betul kan. Kalau ambil korang sedih boleh nangis. Tengok 2-3 kali, tengok berulang-ulang kali pun still sedih. Sebab benda tu dia main message yang sampai dengan hati korang. So tengok banyak kali ni pun still sedih. Macam tu yang kita nak sebenarnya. So message tu bagi saya memang penting lah. Kalau tak ada message, benda tu orang akan bosan. Sebab orang tak nak menjiwai korang punya video tu. Orang tak nak menjiwai. Betul. Saya setuju. Setuju eh. Okay, message tu sangat penting lah. Okay, seterusnya idea. Idea tu come lepas message. Korang kena tahu apa yang korang nak buat tu by message yang nak disampaikan. Daripada message yang nak disampaikan tu baru korang create idea. Macam mana idea untuk bagi message tu sampai. Faham tak? Dia lebih kurang macam tu. So pentingnya message tu, lepas tu baru idea. Kalau fikir idea dulu kan tapi message tu tak sampai pun tak best juga. So kena fikir message dulu. Dari message tu lah baru idea boleh datang dan idea untuk fulfill message yang macam mana korang nak. Biasanya idea ni datang last minute tau, macam saya lah, saya last minute. Tapi jangan ikut saya, okay? Jangan ikut saya last minute sebab saya terbiasa kot. Sebenarnya benda ni terbiasa kan. So korang jangan biasakan last minute kan, sebab tak bagus kot sebenarnya last minute. Tapi last minute tu lah idea tu curah-curah tau. Betul. Dia datang curah-curah. So time tu korang akan dapat idea dan baru korang start nak buat satu benda. So by idea yang korang dapat tu, korang akan buat satu storytelling tau. Storytelling tu more kepada korang tulis korang punya, maksudnya skrip lah. Maksudnya korang nak buat apa. So storytelling lah tu, maksudnya penceritaan tu yang macam mana. Dia terbagi kepada genre apa yang korang nak buat. Kalau cerita seram, korang kena buat yang macam sound effect yang seram. Lepas tu scene-scene yang seram. Faham, setting dia pun kena seram jugalah kan. Yes, macam creepy-creepy sikit. Creepy-creepy sikit, lepas tu sound effect. Korang pernah tengok cerita hantu tanpa sound? Dia tak akan jadi seram. Benar. Dia tak akan jadi seram, dia macam macam tu je. Lawak. Dia macam tak rasa seram. Tapi kalau dah buka lagu dia, dia dah buka dia punya suara dia, memang seram lah.
je. Ah, betul. Untuk team pun sama. Team ni kalau cerita tu creepy kan, cerita hantu mesti dia creepy. Korang kena tak boleh lah macam tiba-tiba macam cerita pula. Dia dah macam tak kena dengan team tau. Dia dah lari tau. So benda-benda tu relate. Sebab saya Encik ada buat Zifi first. Tekankan cerita hantu ni, Encik Zifi suka cerita hantu eh? Saya tak suka, tak dah suka sangat sebab first short film saya, saya ada buat satu short film yang pertama yang saya buat, tajuk ni adalah transisi tau. Okay, untuk saya tanya Dai ni apa yang Dai ni faham kalau saya cakap pasal transisi? Bahasa Inggeris dia more kepada transition, yes. Saya bawa dia kepada Melayu. Apa yang anda faham kalau saya cakap transisi? Cerita apa? Okay, kalau saya, kalau ikut modernnya lah kan yang saya faham tu yang from TikTok lah. Sebab saya perasan transition, transisi ni banyak kepada TikTok. Like macam dia this side and then tiba-tiba dia tukar that side. Ha, like that. Oh, tukar sub. Yes, yes, that's the one. Ha. Okay, tu first impression lah kan. Okay, tu first impression. Kita tak cakap apa-apa. So kena tengok. Nanti kita tengok video transition transisi video tu. Tu adalah first saya punya short film. Benda tu saya rasa saya buat benda tu sebab benda tu relate dengan diri saya tau. Saya suka menceritakan benda tu yang apa yang saya lalui. Saya akan menceritakan ke audience by saya create a video tau. Faham? So dia like macam it's a vlog, lebih kurang macam vlog tapi in a form of cerita pendek macam tu? Yes, tu sebab tu lah biasanya kalau macam nak starting video tu akan berdasarkan cerita asal ataupun sebuah kisah based sebenar. Semua tu lah. Kebiasaannya saya, benda tu saya ambil daripada diri saya ataupun penceritaan orang lain yang saya rasa macam saya nak buat dan saya berlakon macam tu. So saya lakonkan balik, saya macam dapatkan feel benda tu dan macam okay, why not kalau kita try buat filem untuk short filem. Sebab kalau buat filem memang tak mampu lah, kita dah lah biasa-biasa kan. So bagi saya, kita try. Pada situ lah saya try untuk, saya suka lah buat karya and then orang tengok karya saya kan, macam tu lah. So okay, tu settle storytelling and then scene. Okay, scene ni pun penting tau. Untuk short film pun scene penting. Bagi saya scene tu angle scene. Scene tu maksudnya contoh kalau kita baca buku, kalau kita ambil angle yang jauh, macam kita macam mana nak cakap, angle yang jauh orang baca buku dengan orang baca buku dekat-dekat, lepas tu macam kelak satu-satu, baru kita nampak oh dia tengah baca buku. Memang nampak tau. Kalau korang perhatikan, kalau dekat setiap cerita ataupun movie ke apa, nak nampakkan perubahan scene tu, dia akan ambil wide angle lah. Wide angle macam rumah ke, lepas tu baru masuk scene dalam rumah. Faham tak? Faham. Dia lebih kurang macam tu. So dia nak gambarkan, oh scene tu kat rumah. So baru masuk kat rumah, baru dapat aktiviti kat rumah macam tu. Dia tak adalah macam tukar terus tunjuk kat rumah ke apa, tak ada. Biasanya dia akan ambil white screen nak menunjukkan dekat mana supaya orang faham. Itu antara nilai-nilai yang orang kena faham. Kalau orang tak faham tengok cerita tu, orang macam tanya-tanya tau. Betul tak? Orang akan tanya-tanya, kenapa macam ni pula? Betul. Orang susah nak faham tau. Kefahaman tu kalau boleh, dia ada cerita yang macam cerita apa, contoh Syafiq Yusof punya cerita, you tahu tak dari ni? Syafiq Yusof punya cerita. Syafiq Yusof ni, okay, Syafiq Yusof ke ataupun Syamsul Yusof ke, dia suka buat buat filem-filem yang contoh macam yang dia buat yang sorang-sorang orang apa, Desolasi. Tengok tak? Desolasi. Tengok tak? Kalau tak tengok tak tengok tak apa. Okay, kalau untuk Syamsul Yusof dengan Syafiq Yusof ni, anak Datuk Yusof Haslam ni, dia suka buat lain daripada yang lain tau. Kalau macam kita, kalau korang tengok industri kita suka buat filem cerita hantu, cinta kan. Dia jarang yang macam yang lain sikit. Tapi anak Datuk Yusof Haslam ni, dua-dua ni suka buat video yang rare sikit. Contoh macam dia buat cerita hantu pun yang rare sikit. Contoh macam Nafik kan. Benda tu macam berpusing-pusing membuatkan audiens tu berfikir, eh macam gini ke?
Macam gini ke? Di Laila pun bawah darah dia orang juga kan? Yeah, dia pecah dua kan. Dia macam saja dia nak suruh orang tengok ni, suruh orang tengok ni. Dia punya idea to make money tau. So dia orang punya marketing strategi bagus. Yes. So macam idea-idea tu yang kita perlu follow, perlu guna macam tu. Dekat situ lah. Maksudnya itu antara director-director yang best lah dalam dalam ni. Kalau tidak, kita dah boleh tahu lah. Kita tengok tajuk ni dah boleh tahu lah. Oh, macam ni cerita dia. Oh, ending ni mesti macam ni. Kita dah boleh expect lah cerita tu. Cliche. Cliche kan, betul. Kita kalau boleh nak lah cerita yang biar kasi kita berfikir sikit. Biar kasi macam, kenapa macam ni? Kenapa macam ni? Macam tu lah kalau boleh. And sometimes tengok penceritaan. Kadang-kadang orang tak suka cerita yang nak kena fikir-fikir ni. Kadang-kadang orang macam kalau cerita klise pun orang tak nak tengok sebab benda tu orang dah tahu. So macam nanti orang salahkan filem tempatan sini. Ha. So daripada situ kita try make something new supaya industri kita ni kan jadi ramai orang-orang baru yang dalam industri ni supaya dia develop idea-idea dia, supaya naik atas, supaya orang kat atas tu dah boleh buat something new tau. Literally get out of the box lah, think outside of the box lah. Bagus lah. Dia pun muda-muda lagi kan. Production-production yang producer muda-muda lagi. Okay, yang kelima adalah penyampaian. Maksudnya macam tadi lah, penyampaian. Apa yang kita nak sampaikan, the whole story. Maksudnya kalau kita buat filem tu, apa impact dia? Maksudnya apa yang kesedaran yang kita bagi? Maksudnya macam tu lah. Maksudnya daripada filem ni, mesti akan dapat sentimental yang value. Oh, kalau kita tengok video ni, tengok cerita munafik kan, mesti ada rasa macam contoh kan. Macam, kenapa macam ni? Kenapa macam ni kan? Kita kena terima takdir kan. At least benda tu kita belajar something lah. Kan? Maksudnya dapat something daripada movie tersebut. Okay? Penyampaian tu penting. The whole. So first kali message dan akhir sekali penyampaian. Penyampaian tu memang penting lah. So itu elemen-elemennya. Okay, so next, kenapa buat video and kenapa create the content lah, create the short film. Bagi saya macam biasa, first is passion. Saya tekankan banyak kali, is the passion. Once kalau tak ada passion, memang kau tak boleh buat. Sebab benda ni kira salah satu dalam bidang industri kreatif tau. So korang kena kreatif. Kalau korang tak minat, macam mana korang nak kreatif, nak keluarkan idea-idea untuk benda yang korang tak minat? Faham kan? So memang korang tak boleh buat dan susah lah nak buat benda tu. Betul. Okay, so terus effort and research lah. Effort and research ni pun depends pada passion. Kalau korang tak ada passion, tak boleh, tak ada effort lah. Kurang lah effort tu. Kuranglah research pasal benda tu. Benda yang nak belajar pasal tu kurang lah. Contoh macam tu. And then nasihat and peringatan. Maksudnya dalam video tersebut mesti ada sentimental value yang nak nasihat, peringatan kat orang. Macam saya buat first short film tu, transition kan. Transisi tu lebih kepada perubahan yang berlaku pada diri saya. Dan saya nak orang belajar daripada situ, janganlah buat silap macam saya. Sebab saya dah buat silap tu tau. So saya tak nak orang buat silap macam saya juga. So saya buat video tu supaya janganlah jadi macam saya. So learn lah daripada video tu. Contoh macam tu lah. So nampak kan dia punya peringatan lah, bagi awareness kat orang macam tu lah. Thank you for that. Welcome. Alright, kita boleh belajar sama-sama. Kita learn and kita improve lagi apa benda yang kita should be improve. And then yang keempat ialah hasil karya sendiri. Saya kalau buat video, memang saya suka tengok video saya sendiri dan saya suka orang tengok. Orang tak appreciate pun tak apa. Yang penting orang tengok. Saya macam puas hati lah. Tapi kalau orang appreciate lah, macam orang macam, baik lah kau punya content. Baik. Itu mesti lagi happy tu lah. Kita punya karya sendiri. Lepas tu orang macam, bagi good respond untuk kita punya karya sendiri. Macam best lah kan. Dia macam combo lah sebab dah notice satu hal, lepas tu orang appreciate lagi kan. It's just special. Padahal benda tu idea kita sendiri. Idea kita sendiri, kita present je lah. Kalau orang tak suka. Kalau orang suka. Tapi orang mesti suka lah kan. Tengok lah bergantung pada content tersebut. Ada je orang tak suka tapi dia tak cakap lah kita kan. Cuma benda tu biasa lah. Cuma kalau sindiran tu biasa. Macam
sindiran-sindiran ke apa tu biasa lah. Kalau macam tak best kan, tapi dia macam senyap ke ataupun dia cakap belakang ke, tu ignore je. Tu biasa lah. Tu normal in life. Hey, if it doesn't kills you, it makes you stronger. Yes. So bangkit balik. So improve something. Kalau macam kita selalu lah, macam Zikri lah. Zikri selalu dapat benda tu. Maksudnya macam dulu buat YouTube ke, kan, buat filem yang macam tak best ke, kan. Orang ada je cakap benda tak elok kan. Maksudnya benda kau ni aduh macam tu kan. Faham tak? Benda-benda macam tu sometimes macam cabar kita tau. Dia macam why not? Kau kenapa? Kenapa? Kau ingat aku tak boleh ke kan? So daripada situ kita tercabar dan kita improve. Daripada apa yang kritikan dia tu, sometimes kritikan dia betul kan. Macam kita rasa benda tu dah betul dan paling the best lah kita buat. Tapi kritikan dia tu betul dan kita rasa macam tak terima dengan benda tu kan. Tapi kita rasa tercabar dan kita improve lagi, faham kan? Faham? Macam tu lah, kadang-kadang kita ni cara macam tu kita boleh terima. Kalau cara macam lembut-lembut kita tak terima. Kita kena kental sikit sebab hati kita ni tak tahu apa perempuan macam mana, lelaki macam tu lah. Perempuan okey je. Kita orang semua pun ada kuat juga. Yeah, of course. Jangan risau. We girls are good. Don't worry. Terus tak buat konten, terus senyap, moody. Tak. No. Janganlah fikir gitu. Tak adalah. Kita equal. We're equal. Don't worry. We're equal. Tapi pernah lah sekali macam kita rasa down. Down yang teramat sampai kita hilang daripada media sosial. Faham tak? Dia rasa macam down tu datang, kita tak boleh manage tau. Kita tak boleh manage, kita rasa macam tak nak bergaul dengan orang sebab kita rasa down. Demotivated. Kita rasa macam, sebab tu lah penting circle. Okay, kita masuk cabaran eh. Kita masuk okay, terus boleh. Cabaran. Okay. Relate. Okay. First cabaran ni adalah idea. Korang memang akan susah nak dapat idea tau. Idea tu bukan benda yang mudah lah untuk penceritaan, walaupun semenit cerita, bukan idea tu datang macam tu je. Mostly idea tu datang from experience and datang daripada knowledge. Kita membaca novel, kita baca buku kan. Kadang kita dapat something kat situ dan kita boleh dapat idea. Kalau kita tak ada, tak baca buku, kita tak ada experience, kita tak boleh buat benda-benda macam tu semua. Macam tu lah maksudnya. Circle and team. Team dan circle tu penting. Kalau kau nak bergiat dalam industri, korang tak boleh sendirinya buat benda tu sendiri. Korang tak boleh buat short film sendiri. Maksudnya memang kena teamwork lah. Maksudnya senang teamwork. Seorang buat skrip, seorang buat fikir idea, seorang nanti shoot, nanti seorang editing. Benda tu memang kena teamwork. Kalau kau buat seorang-seorang, pisang lah. The right circle motivates you to be better. Dari situ lah circle and idea. Okay, yang seterusnya, cabaran yang korang akan lalui adalah Costing dari segi, okay contoh tu casting eh. Okay, contoh eh, kalau kita casting dekat luar, ini kalau kita buat sama-sama tak apa tau. Contoh kalau korang ada event untuk UiTM, so korang akan communicate antara UiTM student untuk korang buat video, betul? Benda ni akan jadi costing yang lebih. Kalau korang kat luar, korang nak hire talent, korang kena bayar talent satu. Korang kena bayar talent satu and then korang kena jaga lah talent tu. Maksudnya kalau sehari makan dia, lepas tu dia punya transportation ke, kalau dia datang tak boleh datang ke, tapi kalau kita nak pakai dia juga, kita kena ambil dia. Kalau tak datang pun naik grab ke apa, itu semua costing tu kita kena ni. Itu baru segi talent saja, belum lagi dari segi equipment kamera kan, jenis kamera yang kita pakai. Lepas tu contoh kalau kita tak boleh editing, kita kena bagi, kena hire videographer untuk editing. So memang cabaran lah. So kalau macam nak hasil yang baik kan, contoh kita nak video yang baik, memang kena keluarkan modal sikit untuk hire siapa-siapa. Kalau kita tak boleh edit sendiri, sebab kalau kita nak, kalau kita tak ada profession tu kan, tak ada profession untuk editing kan, tapi nak compare dengan orang lain yang ada skill, yang ada knowledge, yang dah biasa buat, memang kena keluar costing lah. Maksudnya kadang-kadang saya pun buat juga, maksudnya saya tak ada masa tau. Saya dapat job untuk promotion video
kan. Maksudnya dapat collaboration daripada company sponsor satu produk, dia suruh buat video. Macam saya dengan live saya busy, kan, macam live saya busy, so saya tak boleh nak fokus nak shoot. Dia ada costing untuk shoot kan, masa tu kena bahagi untuk shoot, untuk editing. Saya tak ada masa. So saya, apa yang saya buat, saya hire videographer, so saya bayar dia dan content tu terhasil, betul tak? So daripada situ saya bayar dia dan at least benda tu, barang tu saya dapat dan saya pun tak adalah buang masa saya sebab saya boleh buat benda lain. Macam tu lah contohnya. Itu pun saya buat. Contohnya cara-cara macam tu lah untuk elakkan pembaziran masa yang berlaku. Sebab kita student, so kita kena pandai manage time lah. Apa-apa yang kita buat, kita kena pandai manage time. So insecurity. Insecurity next. Korang akan ada rasa tercabar sebab korang macam persaingan korang lah. Korang macam tu persaingan korang kan. Dia lebih kalau macam korang buat short film, dia tak rasa sangat. Lebih kalau korang buat YouTube, dia rasa. Korang nampak orang tu dia buat macam ni, korang pun macam dia buat macam ni dia buat macam ni ya Allah, macam mana aku tak boleh lah macam ni. Korang akan rasa macam tu tau, ketandusan idea dan korang rasa macam kau nak buat lebih daripada dia tapi tip tak cukup, duit tak ada. So nak beat dia tu tak boleh. So end up kau akan down, duduk diam, fikir macam ni kan. So macam tak boleh nak grow betul-betul. So akan selalu down lah. Motivation kita akan selalu down. So kalau kita nak dapat balik, motivate diri kita balik, kita kena sentiasa tengok video-video yang motivate kita kan. Sometimes bagi saya cara saya lah, untuk saya motivate diri saya, salah satunya tengok video-video yang motivate diri kita. Sometimes ada je, banyak kat YouTube. Maksudnya ada video-video yang boleh motivate diri kita supaya tak down. Cari surrounding. Cari surrounding is the right things lah. Saya rasa perlu ditekankan lah. Memang kalau tak ada circle, memang susah. Memang susah. Kita akan sentiasa kat bawah. Kita akan sentiasa macam aku dah tak kuat lah, aku rasa tak boleh lah, aku nak give up lah. Kalau kita seorang-seorang, kita akan rasa cepat nak give up. Sebab kita tak boleh handle kita punya emosi. Dia depends kepada how macam mana korang control you punya emosi tau. Kalau emosi korang asyik macam koyak, sikit koyak, sikit koyak, gaduh kena anjing dengan member sikit koyak. So macam tak boleh, susah. Benda tu memang cabaran dekat situ. So the last is master. Korang akan main dengan masa. So korang akan nak explore tools baru kan. Cara kalau korang nak buat video yang macam ni, effect macam ni, transition yang macam ni, benda tu explore memang perlukan masa kan. Sama ada korang kat YouTube ke, belajar kat mana-mana ke, memang perlukan masa. Lain yang kalau korang dah biasa buat benda tu hari-hari ataupun every week. Macam saya buat video event tu, dulu awal-awal saya buat pun terkial-kial, kira macam ya baru-baru buat kan. Macam ni juga, macam ni juga saya macam first talk okay. Mesti lah macam nervous kan, betul tak? Takkan tak lah first Encik Zikri, talk, you're doing great, you're takkan okay. Lah kalau first talk ni kita boleh macam perform kan, semua benda tak boleh. So kita at least a good start lah, maksudnya kita start. Kalau kita tak start, kita tak belajar something daripada apa yang kita start. So kena start dulu kan, pedulikan apa orang kata kan, apa benda orang kata tu biar. Yang penting kita learn something dalam life tu. At least kau cakap, kau tak cuba tau. Kalau kau cuba, okay. Sebabnya kau tak cuba, lepas tu kau nak komen. Itu netizen biasa macam tu. Orang macam tu tau. Dia suka downgrade orang lain. Memang kerja dia nak komen dia. Dia tak nak ambil pot, yang penting nak tengok orang lain dan dia nak komen dia. Yang penting dia paling betul dan dia paling tu lah. Tapi tak apa Encik Zikri, kita ambil positif. At least dia tengok video Encik Zikri, dia apa orang panggil, dia sumbang komen juga, dia sumbang tu, naiklah juga rating. Naik juga rating kan, boleh. So dekat situ bagi saya tu lah, yang pentingnya kita buat je lah kan. Tak kisahlah apa orang nak cakap sekalipun, kita buat je. Orang tu dia tak mengganggu kita. As long as dia tak mengganggu kita, just ignore je. Kan, kita fokus apa yang kita nak ni, kita dream kita, goals kita set, just go for the flow je lah. Tak payah dengar apa kata-kata orang ni kan. Just kalau nak ambil tu, ambil dan
positif supaya kita boleh go further, supaya kita boleh improve. Itu je. Betul. Okay. Tu saja. To next. Okay, short film idea. Okay. Okay, short film idea ni semua datang daripada scene saya sekolah menengah tau. Saya sekolah menengah dulu dekat SMK Agama Johor Bahru tau. SMK Agama Johor Bahru is sekolah menengah Agama Johor Bahru lah. So saya dulu masa form 4. Start form 4 saya start join multimedia group lah. Sama macam poli juga, tapi ni form 4 saya dah join multimedia group. Daripada multimedia group tu, sebab kita orang dekat multimedia ni, dia macam ada, macam sekolah menengah tu kan ada cluster multimedia ke apa kan. So kalau cluster ni dia ada link dengan jabatan punya tau. So dia link tu besar tau. Link jabatan tu maksudnya the whole lah, maksudnya tak semua ada, tak semua sekolah yang ada cluster multimedia tau. So kita orang punya link tu dah cukup besar lah. Maksudnya maksudnya ada yang kawan-kawan kita orang dalam tim kita orang multimedia tu pergi Singapura masa tu, dia menang award, ada satu award lah. Lepas tu dia pergi, dia dapat tajaan pergi Singapura, pergi USS punya ni tau. So benda tu benda tu quite high lah. Maksudnya competition ni kita orang dulu sekolah kita orang multimedia, setiap tahun kita orang adakan VMA. VMA is Video Multimedia Award. So maksudnya setiap tahun akan ada competition every class dan kita akan ada award. Award tu macam macam kita kan sekarang ada anugerah drama sangat lah apa kat TV3 kan. Contoh macam tu kan. Tu contoh. Tapi kita pun ada by kita punya sekolah, and every year kita akan tunggu-tunggu saat tu. Maksudnya kita orang akan macam, oh tahun ni punya VMA bila? Oh bulan 5 macam tu. So orang akan tunggu benda tu, dan satu kelas akan hantar satu video. Macam korang boleh tengok dalam slide ni, ni semua macam pak, satu AB, tu form 1, 3 Omar, tu semua form 3, form 4, form 5. So dekat situ kita boleh nampak idea diorang macam mana. Macam mana dia orang create short film, macam mana kan. Maksudnya tak semestinya form 4, form 5 ni lagi matang dan dia boleh buat video yang best. Ada je form 1, form 2, form 3 yang idea dia orang tu lagi best dan dia boleh penyampaian video tu baik kan. So dekat situ kita boleh dapat bakat baru dalam mengarah video. Maksudnya kita orang tak, cikgu-cikgu tak guide tau. Maksudnya let classmate sendiri, maksudnya classmate bincang antara dia orang and create video. Maksudnya equipment tu semua masing-masing, tak kisah. So tak ada nak bekalkan kamera ke, tak ada. Masing-masing tak kisah, pakai handphone ke, pakai apa ke, pakai ini ke, macam tu lah. Tapi benda tu ada syarat lah. Maksudnya kalau nak bawa handphone ke apa, maksudnya week tu kan, contoh week tu memang week untuk shoot video lah. So tak apa untuk bawa handphone. So macam tu lah. So kat situ kita dapat lah talent baru kan, macam idea-idea baru. Oh dia orang ni sebenarnya boleh buat video kan, faham tak? Dengan competition ni lah, dengan competition ni lah kita dapat. Sama juga macam UiTM punya, korang buat competition kan supaya korang tahu. So nanti siapa, video siapa yang menang, video tu lah yang akan di award kan. Dan korang akan brainstorm, oh group ni menang nombor satu, tengok siapa dalam team dia, berapa orang, 5 orang. So 5 orang ni siapa yang buat skrip, siapa yang buat video, siapa yang editing. So orang-orang tu lah yang akan mewakili korang punya UiTM untuk another level tau. Maksudnya kalau macam kita orang yang menang VMA tu, team tu akan akan fight untuk another level, untuk peringkat negeri ke, untuk peringkat antarabangsa ke, macam tu. So selected tu, so macam platform tu, siapa yang menang, so platform dia orang tu lagi tinggi tau. Maksudnya dia punya peringkat untuk after that tu lagi tinggi lah. So kalau lagi tinggi dia orang pergi, achievement dia orang lagi tinggi, so sijil dia lagi besar. Sijil negeri, sijil antarabangsa, macam tu lah. So daripada situ lah saya start. Macam mana saya start hasilkan short film. Sebenarnya start dari situ. Daripada education, educate daripada sekolah menengah lah. Which is cikgu saya ni lah. Cikgu ni, ni adalah saya punya MV legacy ni, is sekolah punya YouTube channel. So sekolah punya YouTube channel. So every year akan ada, maksudnya ni satu year kan. So next year nanti ada yang banyak-banyak kelas.
bayangkan satu satu form tu ada dalam 5 kelas kan. 5 kelas tu so ada form 5 sampai form 5 kan. So 5 25. So 25 satu event. So 25 tu nanti dia tengok lah poster terbaik. Nanti dia tengok video yang terbaik, apa anugerah apa pelakon terbaik. So benda-benda macam tu kan. So mesti lah orang tunggu-tunggu kan, betul tak? Award tu pun award tu pun kita orang biasa buat malam tau. So macam dinner, macam grand dinner. Lepas tu sampai kat award tu macam best lah. Benda tu macam rare kan, daripada sekolah dah buat macam tu kan. So orang tunggu-tunggu momen tu, benda tu best lah. So saya rasa saya ambil idea tu, saya bawa ke poli. Dan kat poli pun saya in multimedia group kan. Saya try buat apa yang dulu saya buat, tapi saya buat dengan circle saya sendiri, kawan-kawan saya yang biasa saya buat video lah. So saya buat dan saya go for competition, alhamdulillah rezeki. Itulah jadinya. So cerita dia macam tu. Ideanya macam tu. Okay, okay lah. Okay kan? Okay. So okay, upgrade skill lakonan lah. Maksudnya daripada situ kita boleh tu lah, tahu oh dia ni ada potensial nak berlakon sebenarnya. So kat luar nanti dia boleh buat job, contoh dia buat job extra ke apa, contoh lah. Faham tak? Kita kadang-kadang potensial kat diri kita tu kita tak tahu. Tapi once kalau kita dah terlibat dan kita rasa boleh, oh kadang-kadang oh sebenarnya aku boleh lakon ni, cuma malu. Kadang-kadang macam tu. Itulah masalahnya menaikkan industri seni untuk student. So kita menggalakkan diorang berfikir kreatif lah lagi macam tu. Selain daripada tu pun kita boleh tengok lah macam kat YouTube channel pun banyak je macam yang suka buat YouTube channel yang short film, contoh macam Tim Buat Hal, tahu kan? Tim Buat Hal, Com ke, MTAS ke, ML Studio ni tak banyak sangat. ML Studio more kepada fact punya ni kan. Apa-apa yang general. Fact punya, dia tak more kepada short film, dia more kepada fakta tau. Cuba tengok. Oh. Yes, ML Studio. Benda-benda fakta kan kadang-kadang orang cari, orang-orang macam nak tahu kan. So macam dia buat benda tu. Macam yang lain lah, MTAS tu dia buat short film. Tim Buat Hal pun dia buat short film. Short film, short film dia kan best lah juga kan. Maksudnya nak tengok lakonan dia macam mana, best ke tak, macam tu lah. So kita boleh refer lah, maksudnya dia dah buat, kita boleh refer. Kita tak, maksudnya kita boleh ambil idea dia kan, dia dah buat, kita just refer, kita tak tiru, kita refer yang kita buat version kita tapi ambil idea dia. Macam tu. Asalkan kredit kan? Yes, kredit. Kena ada kredit. Kalau tidak, plagiat. Duri asyik orang, okay. Faham eh? Faham? Something like that lah. Dia more kepada idea dan message lah untuk short film ni. Kalau korang nak buat satu film ataupun satu cerita tu, make sure penyampaian dia apa yang korang nak sampaikan. So baru yang lain tu, maksudnya tadi lah idea and then cara korang set up. Kena go through betul-betul lah. Okay? Betul. Okay, next slide. Oh, inilah video transisi tu. Yes, ini video transisi. So, ini adalah teaser saja. Okay. Saya tak bagi a full video. Kalau nak tinggi, nak tahu full video, kena go to the YouTube channel. Kita tengok sendiri. Okay, boleh je. Kenapa saya macam kena nampak video awak? Siapa yang susah sekarang ni? Kau pimpin. Kau bangga ke dengan apa yang kau buat selama ini? Hahaha. Kena mati sebelum kau. Kau makan lagi isteri sini. Siapa nak makan kau? Ini sekarang betul lah kau ni. Ni dia macam creepy sikit lah sebab dia genre dia macam macam mana? Psychological dia, horror ke? Psycho sikit lah. Dia macam saya ada dua kan, tapi version yang kenapa kau macam ni? Kenapa kau macam ni? Macam tu lah. Saya faham. So ada seorang perempuan ni
bagi mesej lah macam tu lah. Bagi mesej lah supaya sudah-sudah tu dunia ni dah tak lama dah. Lebih kurang macam tu lah. Lebih kurang like macam apa Encik Zikri like macam gaduh dengan the demons inside of you lah. Yes, sebenarnya perempuan tu datang macam as a sign tau, message dari Tuhan macam itu lah. Lebih kurang macam tu lah. Okay, itu short film ni. Nanti nak tengok full boleh tengok kat YouTube channel saya, Zikri Rahman. Boleh. Okay, next. Idea untuk menghasilkan karya. Okay, ni pun biasa lah, formal lah. Kita pecah kepada tiga Ni as ni lah. Korang boleh dapat idea tu semua daripada experience lah. Kalau korang ada bad experience, mesti korang nak menceritakan korang punya bad experience tu macam mana. Experience yang best tu macam mana. Kadang-kadang penceritaan tu boleh datang daripada situ. Kalau tak ada daripada experience, dia datang daripada imagination. Kalau korang jenis yang suka membaca, suka tengok movie kan, imagination korang macam ini, macam ni, macam ni kan. So benda tu boleh apply juga. Tapi logical ke tak logical tu depends kepada korang punya short film sendiri lah. Kalau macam tak logik pun boleh je, buat je lah kan. Orang tengok juga. So based pada tiga lah, experience, imagination dengan reference. Reference tadi lah, korang boleh tengok video-video tu. Jangan lupa kredit. Itu yang penting. Kalau assignment pun kena kredit, video pun kena kredit juga. Mesti kredit. Kalau tak memang kena. Macam tu lah. Macam dulu pun saya buat video studio ni. Saya buat promotion video yang studio ni. Dia punya sound dia. Sound dia tu kena copyright tau. Biasalah YouTube kan sensitif kan dengan sound dia tu kan. Itu YouTube. YouTube memang biasa kena copyright. Yang untuk studio ni saya buat untuk Instagram. Instagram pun dia still macam boleh kena copyright dan dia tak boleh publish kat certain country tau. So sebenarnya dia block. Dia block certain country sebab saya punya audio aje. Macam YouTube memang dia akan jaga, dia akan copyright memang copyright lah. Memang tak boleh monetize lah video tu. Kalau macam macam Instagram dia okay sikit, dia block tapi certain country je macam tu. Tapi kat Malaysia still boleh tengok macam tu. Okay. Alright. Okay, seterusnya. Okay, ni saya akan share saya punya promotion video launch saya punya produk iaitu Choco Roar. Dia macam Choco Rice punya tu eh? Yes, dia ada Choco Rice, dia ada Choco Crunch. Lagi? Okay. Saya buat dua flavor masa ni, coklat dan white coklat. I see. So sekarang ni dah berapa banyak flavor dah? Sekarang still dua juga. Kita tak upgrade sebab tu lah. Sebenarnya tak termanage sebenarnya. Sebenarnya saya buat ni pun sebab under entrepreneurship subject tau. So that's how I create this business. Tapi sebenarnya kita orang punya entrepreneurship business tu 6 bulan je kan, one semester je kan. Tapi alhamdulillah dapat sambutan dan kita orang continue lagi. So benda tu rezeki lah. Sekejap, jangan play dulu. Sambung sekejap, cerita sekejap. Daripada 6 bulan tu, lepas 6 bulan tu kita start je lah sebab ada permintaan, orang still nak order. And then dah dapat agent, dah dapat dropship. So macam benda tu boleh go. Dan start daripada entrepreneurship je. And then mula-mula ingatkan nak buat ni tau, nak buat bagi kita TR kan, just nak profit ataupun sales kan. Ingatkan boleh je nak ambil produk orang, tapi rasa macam why not kalau kita try produk sendiri dan kita belajar how nak manage produk sendiri. So basic, benda-benda basic tu kita dapat belajar tau. Macam mana nak deal dengan supplier kan, macam mana sebenarnya dengan kilang macam mana kan, dengan buat stiker macam mana, nak marketing macam mana. Benda tu semua saya buat sendiri tau. Maksudnya dengan tim saya, 4 orang lah. Kira orang. Benda tu buat tim buat. Tapi kat situ benda baru lah. Kira something yang new lah. Daripada kita join agent, boleh je join agent and then make profit and make sales kan. Tapi kita tak belajar benda yang pada basic lah. Dari situ kita tahu. Tu je.
So, okay. Ni last slide kan, betul tak? So, this is the last video. So, nak tunjukkan tadi video, nak compare kan eh. Tadi adalah video promotion untuk produk. Dan ni adalah video promotion untuk barang. Nampak? Maksudnya video produk tadi macam ni. Video barang macam ni. Contoh. Contohlah. Dia ada message dia. Cik tengok eh. Nak menampakkan, okay ni kita promote bag tau. Okay, bag tu kita nak nampakkan, kita promote bag kita tak adalah promote bag saja tau. Kita kena nampakkan apa yang kita boleh buat dengan bag tu. Maksudnya ada zipper, masukkan, macam tu lah. Kita kena nampakkan dekat orang. Dia punya compartment, dia punya usage semua tu lah kan? Macam kita jual produk, kita tak jual produk, kalau kita jual spam produk, produk-produk, orang tak akan beli, orang akan mengira, betul lah. Orang macam so macam kita kena create content. Macam business-business owner pun dia send benda ni kat kita supaya kita create the content, supaya benda tu nampak menarik, supaya orang tak adalah macam kita posting gambar bag, posting gambar ini kan. So kita make something new supaya orang macam, oh baik, oh sini, oh ni bag punya. Kan, tak adalah orang tengok bag tu berapa harga terus, open price terus kan. Oh, orang tak nak, orang tak suka menjual. Orang suka ada penceritaan, ada benda yang di-share, storytelling benda tu. Kita kena ada taktik untuk curi perhatian dia orang tu. Yes, benda-benda macam tu memang mainkan peranan lah. Sebab kalau kita macam straight to the forward kan, maksudnya tak boleh lah. Sebab tak semua benda boleh direct macam tu kan. Lagi-lagi kalau business kan, marketing, ilmu-ilmu marketing tu semua penting untuk kita buat business kan. Memang penting lah marketing. Banyak cara marketing yang kita kena explore. Macam tu lah. So saya rasa itu je kot daripada saya untuk sharing saya hari ni. Okay. Alright. Thank you so much Encik Zikri for those wonderful sharings. I can't lie, I was very amazed by it. Congratulations again, tahniah atas segala achievements, Johan semua tu. I am too quite impressed. So saya harap in the future yang mana yang tengah tengok ni bolehlah gunakan apa yang telah dikongsikan tadi oleh Encik Zikri dalam kehidupan anda. Kuk-kuk nak jadi future content creator kan? Why not? Why not? Let's go. Welcome tak back. Tak apa, saya support belakang. Support belakang, okay. Boleh. Baiklah. Alright, thank you so much. Sebelum saya continue, saya nak share apa kata kunci yang pertama, iaitu Philosopher's Stone. Saya akan ulang ya. Philosopher's Stone. Okay. Baiklah, program kita akan diteruskan lagi dengan sesi soal jawab ya. Baiklah, Encik Zikri, are you ready to answer? Of course. Let's go. Okay, thank you. Okay, ada some yang tanya soalan kepada saya. Okay, macam mana kita nak create content untuk video ya? Macam mana untuk create content untuk video? Yes. Ha-ha. Macam, sekejap eh. Macam mana is subjektif lah. Macam mana dari segi apa eh? Kuk-kuk boleh daripada point of view Encik Zikri ke? Kuk-kuk Encik Zikri boleh bagi? Ha. Okay, bagi saya untuk create content untuk video korang kena ada idea dan macam mana nak cakap eh? Dia terlalu general tau soalan ni. Bagi saya kalau saya ada equipment, ada idea and korang boleh buat content. Kan, apa-apa content pun sekarang tak kisah. Maksudnya bukan dekat YouTube ke, bukan dekat Instagram ke, dekat TikTok pun kau boleh tengok content banyak kan. Macam-macam content ada kan. Orang just buat je content kan. Tak kisahlah korang nak buat yang macam mana kan. As long as kalau macam okay, be specific. Kalau content yang macam kita buat short film ke, benda tu lain tau daripada kita buat content biasa. This is macam short film dengan IG story. Benda tu berbeza kan. IG story dia tak sama macam kita buat hasilkan karya macam kita buat short film. Effort dia pun tak sama. Macam kalau kita buat short film, kita kena plan. Kita kena plan, kita kena brainstorm, kita kena buat listing apa benda kan. Kita kena fikir banyak benda dan kita dah settle semua baru kita boleh set untuk buat this content new video. Berbanding dengan kita buat story IG, kita keluar handphone, record je. And then post. Berbeza kan? So benda tu, benda yang different. Macam tu lah. Bagi saya,
untuk content untuk create a video tu senang, tapi untuk create untuk create a content yang short film ni, penceritaan dia tu different. Benda tu need idea dan korang punya sendiri lah apa yang korang nak sampaikan dekat audience. Apa yang korang nak sampaikan dekat audience tu sangat penting lah supaya korang punya video dan korang punya penyampaian tu sampai kepada audience. Kalau dia orang tengok tu ada something lah yang dia boleh dapat daripada video tu. Okay? Okay, betul. Thank you for answering the first question. Okay, kita akan go on with the second question, ya. Baiklah, okay. Encik Zikri, ada ke tips-tips untuk for beginners yang nak start menjadi content creator, YouTubers, YouTubers, TikTokers and so on? Tips-tips okay. Mudah ke? Tips-tips mudah, eh? Okay. Saya share sikit, eh. Untuk korang, untuk yang beginner, kan, korang jangan mengharapkan equipment tolak tepi tau. Equipment maksudnya korang nak tunggu untuk beli kamera. Aku tak boleh start lah sebab aku tak ada kamera. Itu is alasan. Alasan tu tolak tepi. Is nak ke tak nak. So kalau korang boleh shoot pakai phone, shoot je lah pakai phone. Bagi, jangan bagi alasan banyak sangat. So korang start dulu apa yang ada dengan tangan korang. Maksudnya apa yang kita pakai sekarang is kau guna je. And jangan bagi alasan. So daripada situ kita improve slow. Kan? Kita hidup ni memang kita akan ada improvement. Kan? Selagi kita tak start, kita tak improve. Kita tak tahu kesalahan kita kat mana. Kita tak tahu apa benda yang kita nak improve. So start je. Kan? Jangan takut untuk start dan jangan takut dengan mulut orang. Okay? So just start and then improve. So daripada situ korang akan develop korang punya apa benda yang korang kena improve. Untuk beginner itulah benda paling strong. Korang jangan bagi alasan banyak sangat. Boleh je, semua benda yang kita nak buat tak ada yang tak boleh. Sekarang korang nak refer apa, nak belajar apa ke, YouTube semua ada. Memang alasan lah, banyak alasan memang tak boleh lah. Faham? Alasan. Just go carpe diem je lah, yes. You can do it. Okay, Satu lagi. Untuk beginner, so kalau korang create something lah, maksudnya kalau korang nak jadi content creator, korang kena jadi diri korang lain daripada yang lain. Faham tak? Contoh kalau kita tengok, kalau kita tengok content creator yang lain, contoh macam Azfairi contoh, kita kenal dia macam mana? Kan? Contoh, dia punya perangai macam mana, kita kenal dia macam mana. So, contoh kalau kita Kero Amin ya, contoh kan. Dia punya genre makan. So macam niche dia niche makan. So be specific pada niche. Maksudnya be yourself, tapi be your own kira personality lah. Jangan fake. Jangan tiru orang ni, jangan tiru orang ni. Dia tak akan jadi. Dia akan nampak fake. Dia akan lagi macam tak best lah kau ni fake kan. Better kau macam biasa-biasa tapi kau jadi diri sendiri. Ada orang suka okay. Kalau tak ada orang suka pun tak apa. Jadilah diri sendiri kan. It's okay. Be yourself. You find the right people who love you. So go with yourself. Trust yourself and go for it. Jangan bagi alasan. So insyaAllah boleh. Okay, baiklah, itu tamatlah sudah kita punya apa Q&A session. Thank you so much for answering all of those questions. Bukan ada soalan lagi tadi? Tak apalah. Okay, itu je eh? Alright, thank you so much. Welcome. Okay, terima kasih diucapkan kepada Encik Zikri Rahman atas penyampaian sebentar tadi. Maka dengan ini berakhirlah sesi soal jawab bersama beliau. Sebelum itu, izinkan saya berkongsi kata kunci yang kedua, iaitu Goblet of Fire. Saya ulang, Goblet of Fire. Okey, para hadirin diminta bersedia bagi menyanyikan lagu UITM di hatiku. Dan seterusnya, bacaan doa daripada saudari Aina Amalia. Oh,
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat. Watawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Dengan itu, berakhirlah nyanyian dan baca doa, bacaan doa sebentar tadi, maafkan saya. Maka berakhirlah program kita pada hari ini. Saya, Daini Hajar binti Tajuddin, selaku moderator anda pada hari ini, ingin menyunsun 10 jari memohon maaf sekiranya ada salah dan silap. Jika ada rezeki, kita jumpa lagi ya. Goodbye, see you soon. Thank you for coming. Welcome, thank you so much. Thank you, Encik Zikri.